Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita berjumpa dalam video terbaru Tinkerman Joe YouTube channel. Dah lama saya tak buat video dalam YouTube channel saya ni. Saya ada lagi satu channel di TikTok yang mana saya buat video pendek lah. Untuk video kali ini saya akan ceritakan sedikit bagaimana kita nak buat correction dan buat upgrade pada crankcase motosikal Suzuki RG Series. Kalau di Malaysia RG Series, kalau di serata tempat lain mungkin nama dia lain. Kalau di Indonesia dipanggil Satria RU, kalau di Thailand dipanggil Akira dan juga Stinger. Kalau di Vietnam dipanggil RGV, RG Sport, Sipo, dan juga ada juga yang menggunakan nama-nama lain. Okey, tanpa berlengah masa, kita pergi ke topik, iaitu buat pembetulan ataupun membuat penambahan yang lebih bagus kepada flow crankcase Suzuki RG Series atau Satria RU atau Sipo atau Akira atau Stinger. Selepas ini. Okey, kepada yang baru bersama saya, ini keadaan rumah kediaman saya lah. Ini Suzuki Swift. Ini ruangan saya bekerja di tepi rumah saja. Sekarang musim hujan di Seremban. Kalau dari luar di sebelah kanan lah, sebelah sana sepepak kereta. Ini keadaannya. Ini motor saya. Selepas saya pindah daripada rumah Seremban 2, saya pindah ke sini lah. Ini sebahagian daripada peralatan yang tak tersusun. Memandangkan bulan puasa, hari raya. Ini lampu Angel Eye untuk saya buat video. Ini RGX yang saya sedang usahakan. Saya tukar gear 5 dan 6. Saya masuk gear yang lebih besar untuk dia ada kemampuan di gear teratas. Okay, ini lemari saya yang ada riding gear. Jaket saya, helmet saya, AGV Casano, Magnum, glove dan full face. Okay. Ini bila saya nak ride je lah saya pakai. Okay. Dan ini enjin saya, bukan enjin ni. Enjin saya, enjin motor ni lah. Okay. Kemudian ini sebahagian daripada crankcase yang saya akan cerita lah. Okay. Pada asalnya, crankcase yang ada, dia bentuk dia macam ni, belah dalam. Okay. So, kebanyakan korang buat blok, kangkang macam-macam lah. Okay, untuk mengelakkan daripada sentiasa kekurangan pressure daripada bawah, kita buka ni. Okay. Sebelum buka, satu perkara yang harus dibuat adalah kita kena welding di sini. Dua-dua side lah. Dua-dua side. Ini side sebelah kiri, ini side sebelah kanan. Okay. Dua-dua side. Jika kita tak buat, kemungkinan besar kalau kita korek ataupun coating, dia akan bocor. Kebocoran ni akan jadi segini ya. Dia bocor macam ni. Okay. Yang mana akan membahayakan. Dia akan bocor macam ni. Baru. So kena buat welding kat situ. Okay. Welding di sini. Boleh ke pakai gam batu atau gam putih ke? Saya tak recommend lah. Okey, kemudian kita akan buat macam ni. Buat trenching. Dipanggil trenching ya. Okey, yang ni dah di welding. So, bila kita buat trenching ni, dia akan makan dalam lah. Okey, trenching yang bagus, kita kena buang ni. Supaya dia lebih. So, dia punya flow tak tersepit di sini. Dia akan flow lagi besar. So, bila flow di sini dah besar, akan ada masalah dari segi compression di crankcase. Jadi disebabkan itu, crankcase yang menggunakan crankshaft biasa tidak mampu untuk apa? Tidak mampu untuk menanggung beban. Ini crankshaft biasa. Nampak tu ada lubang. Ini model RGX crankshaft biasa tidak mampu untuk menghasilkan pressure yang dikendaki. Okey. Nampak tu?
Jika kita tak buat ni, dia tak dapat lah. So ini kena potong bahagian ni. So, jadi apa yang kita perlu buat untuk mendapatkan pressure? Okay, ini crankshaft biasa. So kita perlu pakai compression bawah, plate compression bawah. Ini perbezaannya. Kita tutup bahagian tu, kemudian selesailah masalah compression kurang. Bila buka ni, kalau tak cukup compression, tak ada makna. So kena pakai plate compression di bawah lah, bahagian crankcase. Kena pakai. Alright. So yang bahagian yang saya tandakan ni perlulah di trim. Okay. Jadi apakah jenis blok yang kita nak pakai? Ini blok standard GX RGB, tak ada buat apa. Ini blok standard GX RGB yang telah saya lakukan potting lah. Potting ni sebenarnya saya buat untuk betulkan flow dia lah, supaya bila masuk sini kita ada masalah dari segi pengaliran. Okay. Bila kita buat lubang tu, dia macam itulah. Okay. Mudah aja. Dia yang masalahnya sekarang ni bila kita perlukan mesin yang bagus lah. Mesin saya ni banyak kali putus. Lepas tu saya beli, seller tu bagi kabel yang panjang. Yang ni brand China lah, brand Winsa. Seller tu bagi kabel brand Fordham, panjang lagi. So saya terpaksa lah pakai ni. Serabut, carumpai laut. Dia punya handpiece, saya buat dua ni lah. Satu untuk kecil, satu untuk besar lah. So senang cabut-cabut je. Tak payah nak sentiasa nak tukar mata. Kemudian elbow dia lah, untuk bahagian dalam. Ini kawasan saya kerja lah. Ini assistant tak guna. Semua ni tak guna. Tak ada faedah pun. Menyebuk je. Ini lagi satu. Di mana ada oren, itu kerja dia. Dia penat tanpa buat apa-apa. Okey, saya gunakan mata shaft 6mm dan kepala 10mm lah. Supaya putaran dia kurang berbanding dengan shaft kecil punya ni. Ini untuk trim-trim kecil. Tapi kalau untuk buang yang besar punya bahagian yang kita nak buang tu lah, kita kena pakai yang besar lah. Okey, kita akan cuba buang bahagian ni supaya kawasan ni lebih besar. Pentingnya bila kita buat potting kerja ni, kita kena ada safety lah. Safety selain pada lampu di kepala. Buat potting ni, kita ikut selesa. Ada cara yang orang buat lain, tapi dia selesa cara tu. Tak semestinya kita ikut cara orang lah. Safety glove kena ada. Jangan kita abaikan dari segi safety lah. Cara pegang pun ikut kita punya keselesaan, dan pegang tu kena solid lah, jangan tangan kita rasa lemah ke apa, kena solid lah. Ni saya cuba cara ni. Cara ni kita kena tahan lah jari hidup macam tu supaya dia tidak terikut. Kita boleh buat cara geram, iaitu kita tekan atau just kita layar. Kalau cara layar ni dia lambat, tapi hasil dia lebih cantik lah. Kalau buat cara geram, iaitu dengan cara paksaan, dia cepat lah makan, tapi hasil dia tak smooth lah. Okay, ini cara saya. Cara orang lain mungkin berbeza. Cara tak sama. Tapi tujuannya ialah untuk dapatkan flow yang bagus. Ada orang menggunakan gam di sini. Macam saya
crankcase ni, motor ni, saya dah naikkan dia punya rod 100 mm, so dia akan tenanga sini dan benda ni akan menghalang flow. So kita sambung. Saya gunakan mata bulat supaya dia ada curve. Okay. Cabut. Teknik ni saya tiru crankcase bahagian tepi, bahagian side dia sama macam motosikal motocross. Untuk motosikal macam Panther ke apa, dia tak ada ni. Dia punya intake dekat blok. Yang ni intake dia dekat crankcase. Mudah kalau pakai mata besar ni. Dia makan selamba je. Kalau mata kecil tu suka bengkok, kekuatan tu tak ada. So bila mata besar ni senang kerja. Mungkin ada yang tak setuju cara saya. Mungkin sebab mereka tak pernah buat, atau mungkin diorang kata saya merepek, tu terpulang lah. Kita kena kepung dia daripada belakang ni. Kita kena kepung dia bagi dia naik ke atas. So cara pegang macam ni, kita kena kuat. Kalau tak dia melompat-lompat. Kalau cara pegang macam ni, lagi kuat, tapi dia tak cantik dia punya hasil tu lah. Kita cuba. Okay. Nampak Kita trim lagi. Okay, untuk pengetahuan, RGV, RGX, dia ada lekuk kat sini. Kalau RG Sport 110 dia tak ada. Kelebihannya ialah di bawah ni dia ada saluran minyak. So kita tebuk untuk pergi ke crankshaft bearing. So ada banyak cara untuk kita tambahkan selain daripada yang sedia asal ni. Kalau RGV, RGX dia ada di sini. Kita boleh tambah sama ada di sini atau 2 di sini atau 3. Semua tu kita kena buat sedikit welding sini. Tambahkan lagi welding ni. Dia punya daging, kata orang daging lah. Supaya bila kita buat lubang, dia tak ada bocor lah. Kemudian bahagian-bahagian ni kita tambah lagi welding untuk reinforce. Bila kita jack rod, ini semua kena reinforce. Bahagian yang mengikat frame tu. Kalau tak buat, dia besi tu dia jadi lemah. Bukan saja-saja kita boleh jack rod. Ini tips Payah, cara ni payah. Dia kena cara ni juga. Okey, nampak macam dah siap. So, kita trimkan sikit. Cara pegang pensel ni lemah, tak cukup kuat. So kita kena pegang macam ni juga. Okay, dengan kita buat macam ni, kelebihan dia, flow yang sebelum ni agak-agak terhad pada RG, dia dah tak ada apa gangguan lah. So, bila kita dah settle bahagian crankcase, buatlah apa kat atas, block ke, atau head ke, insyaAllah dia menjadi Dia kekurangan RG ni, compression bahagian bawah dan juga flow. Okay, nampak macam dah okay. Saya kena trim sikit bahagian ni, bagi ada laluan di sini So kena tukar mata lah. Okay, tadi kita pakai mata bulat ujung ni kita pakai mata kecil pula. So apabila kita dah buang bahagian besar ni menggunakan mata yang lebih besar, so bahagian yang halus ni kita boleh guna lah ikut pilihan kita. Yang ni untuk trim. Ada sikit lagi bahagian ni.
Okey, lepas ni kita cuma perlu polish lah. Okay, untuk polish, terpulang pada cara kita lah. Dan cara saya gunakan dawai ni dulu untuk buang dia punya bahagian kasar-kasar tu. Lepas buang kasar-kasar, saya guna bulu ni. Untuk bulu ni saya pakai batu ni lah, apa benda tu. Orang kata sabun. Dan saya balon lah. So, di situ ada nampak tak sama. Jangan risau, kita just polish sampai habis rupa tak sama tu. Don't worry. Jangan risau. Benda boleh di-adjust. Ada setengah kata, jangan buat macam ni, dia licin sangat, dia tak boleh nak melekat. Okey, pengetahuan benda-benda kasar ni sebenarnya pada crankcase adalah proses casting tau, casting. Dia casting ni, yang kasar tu adalah bentuk acuan dia. Kalau kata casting tu daripada pasir, dia akan bentuk gutu-gutu tu berdasarkan kepada acuan tu. Kalau casting zaman sekarang dia pakai besi lah. Besi tu lagi cantik. So casting dia pun cantik lah. Lepas casting, masih lagi menggunakan lay machine untuk bagi dia lagi smooth. Tak ada istilah benda gerutu. Lagi gerutu, lagi dia melambatkan segala flow. Orang kata, kenapa tak buat golf ball effect? Golf ball effect boleh buat tapi bukan semua tempat. Jika kita menggunakan compression plate bahagian crankcase, golf ball effect tak perlu. Golf ball effect ni perlu jika kita tak pakai benda tu. Maknanya minyak tu travel ke bawah. So bila kita pakai sabit tu bahasa kampung lah, ataupun crankshaft pressure plate kan, dia tak lalu bawah, so dia naik atas. So bila naik atas, bahagian sempit ni akan mengurangkan dia punya flow. So itu sebab saya luaskan benda ni. Benda ni dah berlaku pada banyak motor yang buat cranching ni. So untuk motor RGX ni, saya ulang kaji balik benda yang dah buat lah. Yang mana lama dah, lebih 20 tahun. Ini benda bukan rahsia lah. Orang duk kata rahsia kerajaan langit lah. Tak ada apa. Saya sharing benda yang boleh membantu melancarkan flow. Orang duk kata modified. Istilah modified bagi saya hanya terpakai kepada pemain superstar. Atau pemain superstar. Kalau pemain yang betul-betul faham terminologi fundamental dan sebagainya, dia tak panggil modified. Dia panggil correction. Ni saya buat correction je. Flow correction. Orang dia tengok, modified. Tak ada correction. Sikit-sikit modified. Pakai hair. Saya punya potting memang tak cantik lah. Terus terang saya cakap. Ada orang yang lagi potting lagi cantik daripada saya. Maklum lah. Dah lebih 20 tahun tak buat benda ni. Macam hantu lah kan. Ini kerja tangan. Okay. So, ini sebelah kiri je. So, ini ada sikit bonjol tu. Kita betulkan sikit. Ini just layar-layar saja. Kalau tak setuju, jangan ikut. Saya tak paksa. Saya buat apa yang saya tahu. Kalau yang pandai cara lain, buatlah. Saya tak pandai. Teknologi yang saya buat ni pun lagi lama. Tak ada baru pun. So, okay. Kita polish balik. Mari kita polish. Saya potting tak adalah cantik macam setengah orang tu. Yang lain buat, cantik. Tapi tak ada. Saya meet the purpose ataupun dia berfungsi ikut yang dikendaki, okey dah. Okey, setakat ini saya siapkan sebelah kiri dulu. Okey, inilah hasil dia yang tak seberapa ni.
Kalau nak lagi cantik kena pakai felt lah. Yang ni saya buat pakai tuala aja ni ha. Ni tuala je. Kalau nak bagus pakai felt. Felt saya tak ada lah. Kemudian lah saya beli. Baru dia dapat licin je ni kan. Ni saya kasar lah. Saya akan buat lagi bagus lepas ni. Jadi overall dia macam tu lah. So dia jadi side flow yang sebegini rupa. Okay. Ni ramai yang tak setuju cara saya buat ni. Tapi saya buat cara motocross. Orang tak setuju tu masing-masing ada pendapat. Saya kata saya tak pandai. Tapi apa yang saya cerita ni biasa dibuat dulu lah. Ini pun ada lagi ni. Ada bonjour. Saya kena trim balik lah. Okey. Itu sahaja video untuk kali ini. Harap ia dapat membantu sedikit sebanyak pada siapa yang menonton. Teknik ni bukan modified tetapi buat correction pada flow di crankcase. Correction pada crankcase. Okey. Itu saja. Okey, ni crankcase yang telah dibuat correction. Dan ini crankcase yang belum lagi dibuat correction. Okey. Nampak perbezaan dia? Nampak perbezaan dia? Okey. Semoga video ini bermanfaat kepada semua yang menonton. Tak kira lah dia peminat Suzuki ke ataupun baru nak belajar memahami Suzuki RD series. Pesan saya, anything is not impossible. Jangan takut melakukan kesilapan. Kerana kesilapan itu adalah sebenarnya guru kita. Kalau kita duk bertanya nak perfect je tanpa melakukan kesilapan, sampai bila kita nak tahu yang kita punya silap tu sedikit lagi nak jadi perfect. Orang yang tak pernah buat silap, dia tak tahu. Di sebalik kesilapan tu lagi satu step untuk berjaya. Jadi, jangan putus asa kalau tak menjadi. Teruskan minat anda sampai dia menjadi. Kita jumpa lagi. Video akan datang. Adios. Assalamualaikum.